Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Sabah Maju Jaya. Hari ini bersama dengan saya Encik Muhammad Ali Johar, salah satu daripada ikon untuk sambutan Hari Kebangsaan peringkat negeri Sabah. Apa khabar bro? Alhamdulillah sihat. Ya. Untuk pengetahuan bro lah kan, ini program Temu Bual ni, dia sebagai salah satu daripada pengisian sempena sambutan Hari Kebangsaan ni kan, and tema dia tu ceritaku menawan dunia. Oh, okey. Kan jadi saya memang difahamkan bro adalah antara salah satu daripada anak-anak Sabah ni kan yang berhijrah keluar untuk mencari rezeki lah kan. Okey, boleh bro bagi sedikit latar belakang asal usul bro? InsyaAllah boleh. Okey, saya anak sejati Sabah. Berasal dari Kampung Likas dan kemudian berpindah ke Tuaran. Jadi semenjak dari sekolah rendah lagi saya memang bercita-cita untuk menjadi seorang juruterbang. Lepas tu saya menyambungkan pelajaran ke SM All Saints sehingga umur saya 17 tahun. Dan selepas itu saya bertekad untuk menyambung cita-cita saya, iaitu untuk menjadi seorang juruterbang. Dan Alhamdulillah berjaya, Tercapai ya. tercapai. Tetapi memang ada banyak rintangan yang perlu saya hadapi sebelum mencapai cita-cita tersebut. Walaupun keakhirannya tidak begitu indah atau seperti yang diimpikan semenjak dari kecil, tapi saya bersyukur kerana apa yang saya ada sekarang memang adalah lebih baik daripada yang saya jangka. Alhamdulillah. Okey, untuk sedikit info juga lah kan, bila, kemana, and apakah sebab yang membawa kepada penghijrahan tu? So selepas SPM, saya dapat banyak pilihan untuk menyambungkan pelajaran. So memang dari kecil nak jadi pilot kan. Jadi saya memilih negara Ukraine untuk menyambung pelajaran saya. Kenapa Ukraine? Ukraine sebab di sana bekas universiti antara salah satu astronot atau angkasawan yang terkemuka di dunia, iaitu Yuri Gagarin. Mungkin kita pernah dengar. Okey. Yuri Gagarin. Dia adalah satu-satunya orang yang pernah mengelilingi bulan. Jadi saya memilih Ukraine sebagai negara untuk menyambung pelajaran, dan saya belajar di sana selama hampir 4 tahun, di mana saya telah memperoleh Private Pilot License atau PPL. Selepas itu saya ingin menyambung pelajaran untuk mendapatkan CPL, Commercial Pilot License, supaya saya dapat bekerja. Tetapi malangnya atas faktor-faktor kesihatan saya tidak dapat menyambungkan pelajaran, dan oleh itu saya akhirnya bertukar universiti dan menyambung ke pelajaran lain, di mana saya mengambil bahasa Rusia sebagai matlamat saya. So saya belajar bahasa Rusia di Ukraine dan di Rusia selama hampir 6 tahun. Saya telah mendapat diploma degree dalam bahasa Rusia, dan selepas tahun 2011 saya kembali ke tanah air, ke Sabah, dan masa tu saya belum mempunyai apa-apa pekerja lagi. Jadi saya tidak bekerja selama hampir setahun. Masa tu pakcik saya, Pakcik Mus, telah memberi saya cadangan idea supaya untuk menjadi seorang pemandu pelancong atau tourist guide, untuk praktis bahasa saya dan untuk menggunakan bakat saya. So basically 6 tahun untuk master language tu It actually takes about 2 years. 2 years ya. So kebanyakan kawan-kawan saya time tu kebanyakan orang Arab, orang Rusia, orang Middle East. So di sana dalam masa 2 tahun saya telah menguasai bahasa Rusia dengan cekap. Nice. Boleh katakan saya master the language 10 to 10.
10 to 10. So every slang, every kind of words memang saya sudah kuasai lah. Lulus lah kalau kena bilang lokal di Cemerlang. sana. Cemerlang ya. Okay, nice. Ya. Cemerlang. Sebab saya pernah, bukan saja saya pernah belajar tapi kerja sana. Nah, kerja tu masa kat universiti saya pernah bekerja sebagai pemburu binaan Okay. to survive. Kan we do what we must. Yes, sebab masa tu saya punya keluarga mempunyai masalah kewangan. So to buy uniform, the pilot's uniform, saya terpaksa bekerja keras sebagai pemburu binaan, di mana gaji saya baru $3 sehari. Itu long experience tu kan, all that you went through ni bukan kaleng-kaleng je ni. Ya. Masa first day saya sampai Kirovograd. Kirovograd is actually a city, bandar, di mana penduduknya baru 30,000 orang. Saya nak cari makanan halal. Itu pun memang isu. Makanan halal memang isu. Itu antara cabaran ya. So lepas dari universiti, check-in di hostel, lepas tu saya pergi pasar. So di pasar tu saya tunjuk saya nak beli ayam untuk masak, tapi saya tidak tahu itu sembelih halal kan tidak. So saya tidak mempunyai pilihan. Jadi first day tu saya bertekad jadi vegetarian. Few months pass, berbulan sudah, jadi saya nak beli ayam. So first letter saya ialah, first word saya, Привет. Ialah hi. Hi. I want to buy, in English lah, tapi mungkin dia faham lah. Tapi time tu saya belum kuasai bahasa lagi. I want to buy chicken. And then she said, что ты говоришь? Я не понимаю. So I was like doing sign language. Бабушка means nenek. Бабушка, я хочу is I want. Я хочу. Okay. So I had to make like a chicken figure. And then the babushka laughed. She laughed and start from there. I always go to that pasar, the same exact location, practice sama nenek. Nenek tu dia banyak mengajar saya lah. Nice. Mengajar saya selok-belok kata Rusia, slang dia, cara cakap yang betul. Sebab bahasa ni memang setiap negara mempunyai slang sendiri. So to master the slang is actually very hard. One thing aku notice kan, ada ni sijil-sijil ni dia tulis-tulis ya. in Russian kan. Apa ni semua ni? So ini actually dari newspaper, dari Express. Okay. Di sini dia tunjukkan bahawa bandar Kota Kinabalu telah menjadi sister city. Sister city antara KK dengan Vladivostok. Ya, Vladivostok. So time tu Senator Datuk Bandar Vladivostok pergi ke sini dan buat perjanjian dengan Datuk Ilyas Ibrahim, our previous Datuk Ilyas Ibrahim. Apa yang saya boleh berikan nasihat, walaupun saya ni manusia juga yang membuat kesilapan dan mencuba sedaya upaya untuk hidup. Memang setiap manusia akan diuji dengan ujian daripada Tuhan. Tapi Tuhan tidak akan menguji seseorang itu lebih dari kemampuan dia. Meaning, memang setiap masalah kita boleh hadapi yang diberikan oleh Tuhan. Ya. Terpulang dengan cara untuk menghadapi masalah itu, cara untuk confront the problem. So saya pun pernah kerja sebagai buruh binaan, gaji baru RM9 satu hari, dibuli, tapi alhamdulillah akhirnya saya berjaya juga. S dнем независимости 64. So it's actually a blessing. Jutaan terima kasih kepada Datuk Masidi Manjun kerana memilih saya untuk menjadi ikon antara ikon negeri Sabah. Okay, terima kasih banyak-banyak kerana sudi meluangkan masa untuk bersama kami. Sama-sama. Okay, thank you very much. Very interesting. A lot of good insights. Dan sebelum akhiri, saya mewakili seluruh warga Kementerian Belia Sukan Sabah ingin mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan pada seluruh warga Malaysia.
Stay safe, take care. We can beat COVID. Let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amri Ginang. Saya seorang fotografer komersial sebenarnya. Saya berasal dari Semporna, Sabah. Lahir di Semporna, Sabah. Bersekolah mula-mulanya di Tawau, St. Patrick Tawau. Selepas tu saya berhijrah ke UK untuk meneruskan pelajaran. Waktu tu biasalah kan, kita orang tua kita nak kita jadi doktor lah, lawyer lah, apa-apalah, semua engineer. Tak adalah yang nakkan jadi anak dia jadi fotografer ataupun pelukis. Waktu saya berhijrah ke London zaman-zaman muda, umur 15-16 tahun dulu, cita-cita saya tu memang nak jadi pelukis. Waktu saya ke sana pertama kali tu, di sanalah saya mencari idea, mencari peluang untuk lebih dekat lagi dengan bidang fotografi ni. Nasib saya baik, banyak kawan-kawan yang dalam bidang seni juga memang minat fotografi, dan bukan semuanya fotografer. Ada yang pelukis, ada yang sculpture, ada yang pemusik pun ada. Tapi di situlah saya, di London lah saya mempelajari banyak pasal bidang fotografi. Selepas saya belajar nak jadi seorang seniman, pelukis, so dalam kursus melukis tu banyak subjek-subjek yang berkaitan dengan fotografi. Dekat situlah saya jatuh cinta, kata orang, ataupun lebih terpengaruh kepada fotografi, kerana di situlah pertama kali saya berhadapan dengan kamera, berhadapan dengan seni mencetak, ke darkroom, teknik apa semua. Entah kenapa macam tergila-gila sangat. Sama juga dengan musik, saya pun suka musik juga. Jadi saya tak pentingkan benda lain. Saya memang nak belajar jadi seorang fotografer ataupun pelukis. So, dan saya terus bekerja malam di sebuah lab fotografi, dan siang bersekolah. Walaupun cuti-cuti sekolah tu banyakkan orang balik Sabah, balik Malaysia kan. Saya tak, I will stay in Europe. Saya akan bekerja tempat cari pengalaman, kerana saya lebih banyak mempelajari pasal fotografi di tempat saya bekerja daripada di tempat saya bersekolah tadi belajar. Percayalah. Waktu belajar tu memang tak banyak rintangan. Tapi bila kita sudah dah habis belajar, bila kita dah nak mencari rezeki, di situ banyak rintangan. Waktu zaman-zaman saya tu nasib baik, fotografi masih baru. So saya lepas sekolah aja memang bukan senang nak cari job. Macam sekarang semua online kan. Dulu kau kena cari orang, kena tunjukkan portfolio, cetaknya mesti bagus, kau mesti pandai bercerita. Jadi rintangan dia tu banyak sangat, apalagi sebagai seorang foreigner kat UK waktu tu kerana kita rajin dan tekun saya dapat kerja sebagai asisten, bukan sebagai fotografer dulu, sebagai pembantu fotografer. Tukang-tukang angkat kamera, angkat tripod, masukkan filem, cuci filem. Saya bekerja selama 3 tahun sebagai asisten. Sebelum fotografer yang saya bekerja tu, bos saya tu mempercayai saya dan membagi saya assignment yang pertama, kedua, sampailah ke ratus-ratus. So di situlah sama fotografi. Seperti bidang yang lain juga, kena ada konsistensi, kena ada dedication, kena ada talent. Dekat situlah saya memperbaiki skill-skill saya, pengalaman saya, sehinggalah saya jadi seorang fotografer komersial seperti sekarang. Jangan berputus asa. Kita tak tahu macam mana dia akan berakhir, ataupun kalau berakhir kita akan hidup dengan pandemik ini. Sebagai seniman, sebagai artis, sebagai rakyat Sabah, kita terus perjuangkan apa yang kita suka atau apa yang kita percayalah kan. Saya akan terus berkreativitas, memproduksi cerita-cerita fotografi ataupun share atau buat exhibition. Saya nak hasilkan storytelling books. So saya tu nak teruskan perjalanan saya ni dengan membuat projek-projek persendirian ataupun kolaborasi dengan orang lain, menghasilkan buku ataupun pameran. Sabah has got a lot to offer. Actually saya sebelum pandemik ni ada rencana nak buat 2 buku di Sabah. Saya tu nak spend about 3 sampai 6 bulan mengelilingi Sabah dengan berjalan secara slow, berjumpa dengan orang-orang yang tertentu, ambil potret dia, cerita, dia bercerita, saya bercerita, dan sampailah menghasilkan satu buku dan pameran. Selagi kita boleh produce benda yang baik, berkualiti dan baru, fotografi kita tu adalah cerita kita. Selamat Hari Malaysia kawan-kawan semua. Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Hanif Naim bin Muhammad Dani. Saya adalah seorang fashion designer. Saya dilahirkan di Kota Kinabalu, Sabah
dan saya membesar di daerah Tuaran. Saya belajar di Sekolah Menengah All Saints dan juga Sekolah Rendah Kebangsaan St. Agnes. Sebelum saya jadi fashion designer, saya sebenarnya ambil kursus kedokteran, perubatan. Saya teruskan perjalanan saya untuk mengambil pramedik saya itu dekat Pahang. Dan itu saya dah mula berhijrah lah dekat Semenanjung ni. So dekat Pahang tu ambil masa 1.5 tahun untuk saya punya pramedik. Alhamdulillah saya dapat masuk ke University of Indonesia Jakarta pada 2009 untuk ambil degree saya. Tetapi separuh jalan saya tengah belajar tu, saya menghadapilah satu rintangan atau halangan dari segi kewangan. Tapi macam mana pun saya tidak putus asa untuk still timba ilmu. So dengan kekangan tu saya still nak belajar. The next thing I do is to find what's the best thing that I can do. So saya pergi Kuala Lumpur balik dan saya cari khusus dalam bidang fashion design. Yes, total 360 degree turns in sense of the field. While still belajar there's a competition by Mercedes-Benz called Stylo Mercedes-Benz Emerging Designer of the Year pada 2012. Walaupun saya tu time tu tengah masih belajar dan masih takut untuk ke dunia industri fashion ni, tapi saya beranikan diri juga untuk teruskan masuk dalam pertandingan. So what I did was I created a collection that is based on underwater, but the material I used was plastic that we everyday use. So I used plastic straw, I used plastic spoons, and also mosquito nets that time. I didn't expect to win anything, but I did have a wish that I really wish that I could go through into this industry, and I prayed that please give me a chance to actually show that I'm able to sustain and I'm able to do fashion design. Alhamdulillah, my prayer was answered. I won the Stylo Mercedes-Benz Emerging Designer of the Year. Mercedes-Benz decided to give me a slot in a fashion week around the world. The main fashion week that I get to hold was in Mexico City. So I feel so happy and proud because I was the first Malaysian to ever enter an official World Fashion Week. That got me really excited. I was the first student to ever enter an official fashion week. None in the world that says let fashion student to actually enter event or any fashion design event. It is a big honor to represent Malaysia, but at the same time I want to represent Sabah to be exact. Why? Because that's where I come from. That's where I show that this is my origin. It was fully inspired by the Sabahan culture to showcase to the world what I'm capable of to bring within my culture. My inspiration was the Headhunters, and the way I translate that was I made it into an approach of minimalism. But the story behind it was so deep. That's where I started off my first event in Mexico. I get to travel with Mercedes-Benz, fully sponsored by them, to Los Angeles, to Mexico, to London. And I remembered I get the chance, they gave me an opportunity for me to showcase a small piece of my winning in the Olympic 2012 of London to do their closing ceremony in India. That point of time, it was a Mercedes-Benz car, and I get to do their official opening ceremony with my collection. To be in that position as a student is not easy. I have to compete hard. I have to compete smart. It was never easy for me before, but then I know deep inside me, if I work hard enough, that I will get this success. I was really proud of my achievement on that time. I continued and get the chance to be recognized in our fashion industry in Malaysia. I may not be so big in Malaysia itself, but I know my achievement was the first one for Malaysian to be in such an official event. I am so thankful being Sabahan, and I'm proud being Sabahan, that we are able to go through all of these challenges for us to achieve bigger dreams, to make Sabah to be known worldwide. It's very rare. This is the time for me to bring my own city, my own state, that we are full of culture, full of history, and we're full of talented people. And most of my collection are always derived from my own state. It's always about Sabah. Merdeka, it is something for us to have that freedom to be able to showcase our story, to decide our own life. Sabahan, let's rise up to show what is our capabilities. Let's celebrate our freedom, Hari Kebangsaan Malaysia, and be proud of our own state. We can go through this and follow the SOP and get yourself vaccinated, like how we did when we fought for our kemerdekaan. That's what makes us unique. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datuk Masidi Majun for choosing me as one of the icons sambutan Hari Kebangsaan Negeri Sabah. Happy Independence Day.